Azla nak astronot warna apa? Warna merah. Warna merah. Okey, terus baca. Terus baca. Oh, warna merah. Ingat tak? Runtuh. Lagi lagi. Lagi sekali. Kena. Yang ni apa? Kena. Sekejap eh. Yang ini Lun. apa? Alun turun. Pandai. Alun turun. Dua kota. Nak naik roket tak? Tak. Kena mandi lagi. Hah? Mana jika? Kena mandi? Mana jika ibu? Tak. Biasanya tak mandi. Ah, cikgu tanya nak naik roket ke tak? Apa kaitan dengan kena mandi? Awak belum mandi ke? Tidak. Belum dah. Pakai baju. Belum, belum. Tahu tak? Tahu tak? Tahu Nak tak? naik roket tak? Tak nak. Ah? Cikgu. Cikgu. Tahu Ah. tak belum blok? Tahu Tahu tak belum tak? blok? Tahu, pernah Hah? dengar. Kat mana? Kat mana? Kat TV lah. TV. Hesto ke? Dekat TikTok banyak. Dah baca. Kita je gatal. Alah, dandan tu gatal. Ah, sebab tu lepas ni mandi. Baca. Baca lah. Tahun. Okay. Sun. Tahun susun. Pandai. Cikgu tanya sekali lagi, nak naik ke tak nak? Nak. Okey. Nak. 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 Okey, terus Nak. baca. Ibu. Naik, tanya ibu ke? Tanya ibu. Timun. Timun. Okey, yang belakang. Sadun. Timun sadun. Lagi sekali. Ini bunyi apa? Dun ni dah. Yang ni? Timun. Sun. Timun sabun. Okey. Dua kotak. Seterusnya. Sumbawa balik ah. Krim Sumbawa. Krim Sumbawa. Apa tu? Kenapa tu bawa balik? Kena naik atas lagi. Kan dia naik tu, naik apa ni, ular. Naik, turun, naik, turun, naik ikut nombor. Oh, kena ikut nombor. Tadi nombor Yalah. 6. Lepas tu nombor 7 atas 8. ke. Eh, 8? Ah, nombor 7, nombor 8. Nombor 7, nombor 8 ke ibu? Baca, baca yang ni nanti cikgu tunjuk. Ahayun. Rukun. Okey. Rukun. Naik dua kotak. Ha, tu kan dia naik tu. Dia pergi nombor berapa ni?
Oh, 10. Belum Macam? ya lah. Kita kena tiga nombor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ah, baca. Sambung. Rakun. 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 Hah? Ini masih Melayu. Ini. Cek. Ce. Dia pernah bahasa Inggeris je. Bu, bu jangan marah. Baca. Ha? Racun. Ah. Ha. Belakang. Belakang sini apa? Behu. Bun, Tehu. bun, ah, tun, bun tun, Tehu. dua, Bun. siu, bun, ah, susah, susah sebuah mah. Dua kota. Seterusnya. Terusnya, Sunti, Okay. Tutun, ah, Susi, Tutun, Tuntun. Okay. Du, eh. Salah gerak sampai pula. atas dan sampai atas langit dah tu. Okay, seterusnya. Kunci. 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 Okay, bagus. Dua kotak lagi. Seterusnya. Keluarkan pensel dari mulut. Pantun. Betul, betul. Betul. Sambung. Sambung, yang tak sambung. Sambung. Tundan. Tun. Tun apa? Dan. Deh a, Tundan. deh a. Dan. Tun. Tunda. Ah. Tun. Nak naik roket tak? Jelah nak. Kalau lampak je Alah. okey. Eh, makin besar pula dia. Dia cakap buat yang makin besar. Okay, last. Terus baca. Last, last. Betul-betul ni last. Haa. Amin suka, Amin suka makan. Amin suka makan mun, timun. Amin suka makan timun. Macam CJ ibu. Tadi dia makan nasi ayam, dia pun makan timun juga. Wah, pandai. Macam Cija makan makan apa? Makan timun.